Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadi hari ini kami pemuda amanah negeri Kelantan telah pun hadir ke pejabat SPRM. Jadi saya telah minta sahabat saya Zahimi untuk memberikan perkembangan yang beliau sendiri telah naik ke pejabat SPRM sebentar tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti mana kita maklum, sebelum ni pada 30 hari bulan Mei jam 8:38 malam telah diviralkan di dalam Facebook melalui page bersatu.tv rakaman audio yang dipercayai sebagai Tan Sri Muhyiddin Yassin menawarkan jawatan-jawatan kepada ahli-ahli parlimen. Jadi atas dasar tanggungjawab kami, kami pemuda amanah Kelantan pada hari ini telah datang membuat laporan di SPRM Kelantan pada tengah hari ini, dan alhamdulillah kami telah disambut oleh penolong penguasa Encik Sabirin yang beri kerjasama yang amat diharapkan. Sekian, terima kasih. Kami berharap pihak SPRM dapat menyiasat kes ini. Kes ini seperti satu mimpi ngeri kepada kita rakyat Malaysia. Sebelum ini kita banyak kali mendengar peristiwa rasuah salah guna kuasa ketika pentadbiran Barisan Nasional. Dan hari ini rakyat masih tidak sedar dan rakyat mengatakan Tan Sri Muhyiddin Yassin adalah Perdana Menteri yang terbaik. Maka saya berharap SPRM dapat membuat satu siasatan dan mengesahkan sama ada berlaku atau tidak rasuah. Kita tidak mahu menuduh video ataupun audio itu adalah benar atau tidak. Kita serahkan kepada pihak berkuasa. Dan sekali lagi, kami rakyat Malaysia ingin melihat Malaysia benar-benar bersih daripada rasuah. Saya juga meminta kepada alim ulama Dr. Mazhar yang cepat menyatakan bahawa kerajaan hari ini adalah kerajaan bersih. Saya harap beliau dapat tampil dan menyatakan pendirian beliau. Jadi sekian saja hari ini daripada kami.